Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, hari ini madam nak ajar cara macam mana nak buat quiz menggunakan Google Form. Tapi sebelum tu kita akan menggunakan platform kita yang utama iaitu Google Classroom. Okay, jadi yang pertama sekali kita kena pergi classwork. Kita pergi kat create, kita tekan quiz assignment. And then masukkan subjek. Ataupun kod subjek anda lah. Okay. Okay. Sila jawab. So, sorry. Okay. So, kat sini seperti biasalah. Markah kita 10. Due date. Kena letakkanlah due date kita. Okay. Dan time dia kau apa. Okay, topik kita kat sini buatlah topik kita. Contohnya topik baru. Okay. Quiz 1 contohnya. Okay. So, lepas tu kita akan tekan blank quiz. Okay, blank quiz ni dia akan masuk dekat Google Form. Okay, kat sinilah yang korang akan setting dan buat cara macam mana nak masukkan quiz korang. Okey. Pertama sekali blank quiz ni ubah jadi kod subjek korang. Okey. So kat sini buatlah information. Okey, contoh eh. Okey, contoh soalan yang pertama. Soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama kita buatlah computer must have itu eh. So kat sini tekanlah option pertama operating system contoh. Okay, yang kedua internet contoh. Okay, yang ketiga antivirus. Okay, empat buatlah Microsoft. Contoh eh. Okay, lepas tu ini adalah soalan untuk multiple choice. Okay, banyak lagi soalan kat sini yang korang boleh add. Contohnya kat sini kan korang boleh pilih sama ada nak short answer ke, nak paragraph ke. Short answer ni soalan yang pendek, paragraph ni soalan yang panjang. Okay, so bolehlah buat kat sini. So kalau short answer ni dia ada cara dia lah untuk kita masukkan apa jawapan yang sepatutnya. Okey. So terpulanglah kak korang nak buat soalan yang macam mana. So boleh pilih kat sini, okey. So soalan yang pertama saya ni, okey. Saya akan tekan answer key. So answer key saya adalah operating system. So markah kat sini saya buat 2 markah. Okey. So saya akan tekan done. So jangan lupa tekan required ni. Okey. Settle soalan nombor 1. So kita akan buat soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 contohnya which kind of file have MPG extension. Okey, contoh eh. Okey, video. Okey. Okay. Audio. Ni contoh tau. So nanti korang boleh lah pilih. Okay. Sama je. Tekan the answer key. Okay. Kita pilih jawapan kita yang mana yang betul. So kita kat sini buatlah 2 markah. So tekan done. Bila tekan done, required ni jangan lupa tekan. Okay, kat sini kita dah ada total 4 markah. Jadi buatlah lagi 3 soalan kan. Sebab tadi yang dekat dalam Google Classroom tadi tu kita letakkan 10 markah. Kan, kat sini kan kita letakkan 10 markah. Jadi dekat blank quiz ni, dekat kita punya Google Form ni, kita letaklah 5 darab dengan 2 markah bersamaan dengan 10. Okay, so kat sini kalau korang nak tambah lagi soalan, korang tekan je add question.
So, tekanlah question yang jenis macam mana. So, nak buat short answer, buatlah short answer. Soalan short answer apa dia? Okay. So, nanti tekan je kat sini and then answer key. Alright. Okay. So, tekan je lagi kalau nak soalan yang mana lagi. Okay. Contohnya paragraph. Buatlah paragraph ni untuk long answer text. Okay. Dah. Okay. So, kat sini korang jangan lupa letak kat sini. Contoh quiz. TTM 2022. Contoh eh. Okay. And then tekan button. Setelah anda semua selesai, korang semua selesai buat soalan semua, dalam 20 soalan, 50 soalan, tak ada masalah. Kalau multiple choice nanti dia akan kira lah korang punya markah secara automatik. Okay. Terus masuk dekat dalam file Excel. So tekan send. Okay. Kat sini kita boleh copy kita punya link. Okay, kat sini ada send via email. So, kalau ada student tu punya email, terus dia masukkan kat sini dan tekan button send. Kalau tak ada, kalau macam saya suka guna link ni. So, copy link ni. Nanti kita akan letakkan dekat dalam WhatsApp group. So, nanti diorang akan tekan link tu untuk jawab kita punya soalan. Pastikan student kita menjawab sekali saja. Jangan jawab lebih daripada 2 ataupun 3 kali. Nanti diorang dapat hafal kita punya jawapan. Okay. Lepas diorang jawab, nanti soalan tu akan akan view markah kepada student. Okay. So, kita copy kat sini kan. Okay. So, kita tekan markah. And then kita tekan dah habis ni, okay, semua settle, dah copy dah link tadi tu, kita boleh masukkan dalam Google WhatsApp ataupun WhatsApp group lah. Okay, responses ni jumlah pelajar kita di dalam kelas. Kalau jumlah pelajar kita ada 35 orang, 35 orang dah jawab, nanti tekan kat sini, pergi dekat download responses. So nanti data ataupun markah pelajar kita ada kat dalam ni, okay. So, download je lah. Macam saya tak boleh download lah sebab pelajar saya tak jawab kan. So, download je kat sini. Nanti akan terpapar lah markah student-student anda semua. Okay dah. So, tak ada apa lagi kat sini. Okay. Dia automatically dia dah all change save in drive. Okay. So, kita pergi dekat kat Google Classroom kita balik. Okay. Kat sini, okay, pergi kat Google Classroom kita balik, and then kita tekan button assign. So, bila tekan button assign, kita akan nampak kuis satu kat sini, okay, ataupun kita pergi kat streams, kita akan nampak upcoming due pada pukul 11.59 minit malam, okay. So, kita boleh tekan kat sini, tengok. Perasan tak Google Form kita dah bertukar menjadi TTM 2022 mengikut subjek kita. So, nanti pelajar akan tekan turn in untuk jawab. So, dalam kelas saya ada 17 orang. So, pastikan pelajar akan menjawab dan turn in seramai ataupun 17 orang tu lah. Okay. So, diorang akan klik lah Google Form ni untuk jawab. So, contoh macam ni kan. Okay. Contoh dia, saya jawablah. Okay. Ini contoh ya. Ini jawapan dia. Okay. So, apa-apa je lah contoh kan. Okay. Okay. Ini sebab tadi saya tak buat kan soalan dia apa kan. So, tekan button submit. So, bila dah tekan button submit ni, okay. Kita pergi dekat Google Form kita semula. Kalau perasan, kita dah ada kat sini satu responses. So, kita tekan. Okay. So, bila kita tengok, kita boleh tengoklah graf pelajar kita jawab question kat sini. Okay. So, nanti ni kita download je. Bila kita download, kita boleh tengoklah pelajar kita punya result menerusi Excel punya file. Okay. Kat sini. So, tengoklah kat sini. Okay. Pelajar boleh automatically tengok berapa markah yang telah diorang jawab dan betul. Okay, kat sini dia punya skor dia
4. So saya dapat 4 markah lah. Okay. So kat sini lah soalan-soalan yang akan masuk sebagai data kita. Okay dah. Itu sahaja untuk perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih.